Kementerian Pendidikan teruskan pembelajaran PDPR bagi sesi persekolahan 25 hari selepas sekolah dibuka semula. Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Rosul Wahid tawar ganjaran tunai bagi mana-mana kawasan Dewan Undangan Negeri DUN di Parlimennya yang berjaya capai peratusan pendaftaran vaksin COVID-19 tertinggi. Jabatan Kesihatan Negeri Selangor mula program outreach vaksinasi COVID-19 di rumah jagaan warga emas dan golongan orang kurang upaya selasa ini. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.